روحنا ودمنا قلبنا بيرتاح حوام للي في عالم زينا الكلام نفس الكلام حتى نفس الاهتمام عشرة مش ممكن تهون. السلام عليكم semua. Jom hayati. Keep semua at home. Nombor satu, solat, solat, solat. Nombor dua, Quran, Quran, Quran. Nombor tiga, no, no, maksiat. Nombor empat, zikir, zikir, zikir. Nombor lima, rational, rational, rational. Jangan saja dikoi. Jangan lupa kawan-kawan. Tiga al-bal, yibqa al-himli kbal, nombor.